Okey baik terima kasih kepada Nur Nazatul untuk perkongsian daripada N26 Padang Kota di mana kita akan sama-sama menyaksikan penyandangnya iaitu Menteri Besar Pulau Pinang Chow Kon Yao akan mempertahankan kerusi ini satu lawan satu. Kita nak kembali bersama dengan Ismail dan juga Zaliha untuk perbincangan yang panas ketika tadi silakan Ismail, Leha. Okey, terima kasih Shu. Uh, masih lagi bersama dengan uh, Dr. Awang dan juga Dr. Sharifah berkenaan uh, dia. Menjelang kira detik juga kepada hari pengundian sebenar. Hari ini adalah pengundian awal dan juga peratusan mengundi dikemas kini oleh rakan-rakan kita di lokasi dan juga bersama dengan Shu dan juga Ridwan seketika tadi. Dr. Awang, uh, kita nak bercakap tadi uh, manifesto. Selepas itu kita juga bercakap tentang eh uh, kempen secara konvensional iaitu rapat umum ceramah umum yang sering kali diadakan dari lokasi ke lokasi jerai wara dan sebagainya. Mm -hmm. Cuma apabila satu perkara yang uh, sering kali di di diberikan perhatian adalah debat politik ya. Esok juga akan berlangsungnya debat antara uh, YB Rafizi dan juga YB Syahir Jadi ya yeah, um YB uh, Fahmi Fazil pernah menyatakan bertanya uh, kalau debat bukan budaya kita apa sebenarnya budaya kita untuk kita menjawab persoalan tersebut. Jadi apa debat politik ini boleh diasimilasikan dalam budaya berkempen pilihan raya di konteks negara kita. Okey, debat politik ni hmm. perlu difahami Uh, sebagai debat untuk pencerahan, hmm. debat untuk melihat idea-idea yang uh, dilontarkan hmm. dan analisis dan penilaian terhadap sesuatu isu dan hmm. juga menilai pemikiran yang membayangkan pemikiran uh, dukungan parti pemimpin tertentu. Yeah. Uh, dan debat ini, debat politik ini bukan debat piala uh, perdana menteri, bukan debat piala <laughs> menteri besar, yeah. bukan. Uh, ...bukan nak cari yang menang. Hmm. Kita nak cari untuk idea-idea uh, mana yang lebih baik... Hmm. ...pencerahan mana yang lebih bagus... solution mana yang lebih berkesan. Hmm. Uh, pada masa yang sama, kita tahu debat itu memerlukan... Uh, ...persiapan mental dan fizikal yeah. yang begitu uh, baik sekali. Yeah. Kita lihat bagaimana pemimpin itu dapat menjawab soalan dengan bermutu yang mencerminkan pemikirannya mencerminkan prinsip pendirian parti tersebut dan juga karisma pemimpin. bukannya debat Piala Menteri Besar, debat Piala Perdana Menteri tapi debat politik ialah debat untuk membincangkan isu-isu mengenai pencerahan, penyelesaian, pemikiran, idea-idea selain daripada melihat gestur badan, bahasa badan, cara lontaran itu dilontarkan, macam mana mak? mengawal emosi ketika memberikan uh, panangan dan kena ingat juga hmm. meninggikan suara itu bukan bermakna lantang tetapi kita nak lihat idea mana yang memberikan pemikiran yang jernih hmm. yang membayangkan aspirasi rakyat apa yeah. yang oleh rakyat Apa lebih baik manifesto itu didebatkan? Daripada Saya sekitar. kira manifesto itu memang wajar didebatkan hmm. sama ada realistik atau tidak di segi uh, kadar pertumbuhan ekonomi sesebuah negeri tersebut misalnya yeah. mm -hmm. jadi ini sesuatu yang uh, perlu diberikan pencerahan dan tak semua orang uh, dapat memahami sesuatu isu uh, kenapa perlunya uh, sesuatu isu tersebut dimasukkan dalam manifesto tertentu yeah. jadi ia perlu pencerahan perlu penjelasan diberikan makna hmm. dan juga mencerminkan tekad sesebuah uh, pertika tersebut. Hmm. Ya. Ah komen Dr. Syerfa bagaimana ha, kalau mungkin ini kadang-kadang menakutkan kembali calon untuk pergi berdebat sebab Ada tarik diri. Bagi, bagaimana pandangan hmm. doktor? Kalau takut ombak jangan berumah di tepi oh. pantai kan. <laughs> ya, Duduk dalam fast boat barangkali. <laughs> dia sebenarnya hmm. kalau kalau sudah ingin bertekad menjadi seorang ahli politik, ya. uh, satu uh, perkara yang paling penting adalah berani untuk berdebat. Ya, ya? dan juga um, ada idea-idea untuk penambahbaikan rakyat. Ya yeah. yeah. aku nak menang, aku nak menang mm. kan? Mm. Ya yeah, tetapi untuk penambahbaikan uh, hidup rakyat. Bagaimana realiti boleh lebih baik mm. apabila uh, seseorang itu menjadi YB. Mm. Ya yeah? yang berhormat tapi yang sebenarnya yang berhikmat. Ya yeah. yeah. yeah? dan apabila saya amat bersetujulah seperti prof mm. ya amat bersetuju dengan perdebatan politik mm. uh, dan um, beberapa perkara yang um, rakyat tengok hmm. ya dan tak payah perlu analisis pun yeah. dia nampak ya contohnya satu dari segi gaya uh, berdebat hmm -hmm. adakah terlalu banyak menggunakan jargon nak tunjuk begitu uh, pandai hmm. <laughs> ataupun menggunakan bahasa rakyat hmm. dan menunjukkan nampak aura keikhlasan untuk uh, pastikan perkara itu feasible ataupun boleh buat hmm -hmm. ya hmm -hmm. dan juga dari segi uh, seperti tadi cakap marah Ya, ya ataupun tunjuk sangat uh, kerakusan nak menang debat tu hmm. ya ianya um, akan rakyat tak payah menganalisis dia tengok ni apa ni hmm. ya hmm. so perkara-perkara itu perlulah di, uh, dijagalah apabila uh, waktu berdebat hmm. uh, begitu juga dari segi uh, ya apa tak tak, tak tak logik macam kaki otak punya uh, bahasa ya. Uh, ya. itu pun perlulah dielakkan hmm. dan namun In, satu uh, debat politik ni amat baik dalam platform demokrasi kerana kita perlu ingat bahawa negara kita hmm. menuju ke arah demokrasi matang ya dan negara kita pun menuju ke arah negara maju oh, dan ya. ini adalah satu amalan yang baik hmm. untuk sebuah negara maju insyaallah yeah. sebelum 2030 ya yeah. yeah. sebetulnya yeah. lagi apatah uh, lagi kita yeah. melihat uh, sewaktu tempoh berkempen mm -hmm. ini juga satu platform yang terbaik untuk calon-calon yang mungkin kurang popular di peringkat persekutuan untuk tampil uh, memperkenalkan diri masing-masing hmm. di peringkat hmm. yang lebih tinggi kita hmm. sebenarnya ingin uh, berlintas langsung uh, seketika dan kita akan yeah. kembali semula mendapatkan pandangan uh, okey mungkin prof uh, abang boleh tambah apa ya, yang okay. Yang penting sebenarnya rakyat pengundi ingin melihat substan hmm. isi kandungan perdebat tersebut bukannya retorik dan bukannya hmm. aa, apa nama jargon yang digunakan. Orang nak oh. orang nak lihat pemikiran pemimpin tu tahap mana, setinggi mana ataupun di segi idea dia bagaimana sejauh mana dia dapat menjawab dengan spontan dia dapat uh, menangkis berdasarkan idea bukannya hmm. dengan unsur marah-marah ya. tapi memberi uh, bagaimana fakta berlawan dengan fakta hmm. hujah berlawan dengan hujah analisis uh, lawan dengan analisis yang mana lebih mendalam hmm. yang lebih uh, mampu memberikan uh, pencerahan kepada Uh, kepada apa nama kepada pengundi di bawah yang mendengar yang menontonnya. Jadi saya kira ini penting. Orang boleh lihat oh, saya dah melihat debat tersebut. Mm. Saya lihat pemimpin itu tidak yakin dalam berdebat. Ya. Yeah. Uh? Sebab ini yang akan dinilai, keyakinan dia dalam mengemukakan fakta, mm. dalam menyatakan pendirian, dalam berhujah yang pasti meyakinkan bila dia bercakap tu. Mm penonton lebih yakin memulihkan keyakinan meningkatkan sokongan dan melonjakkan momentum kepada parti tersebut. Okay. jadi sustain ataupun isi kandungan apa yang diucap itu sangat penting hmm. bukannya retorik bukannya mainan sentimen dan sebagainya. Okey baik uh, Prof uh, Awang dan juga Dr Syairah, kita nak bersama dengan Ridwan seketika untuk kita mendapatkan uh, isyarat daripada rakan-rakan pelapor di lokasi yang sudah pun bersedia untuk pelaporannya silakan. Baiklah kita akan uh, selepas ini kita akan ke Pulau Pinang Ismail dan juga Zaliha uh, dan pastinya kita akan melihat uh, apakah situasi uh, pengundi awal di N06 Teluk Aitawa Tawar Pulau Pinang yang mana uh, kita dapat memperlihatkan uh, pertumbungan uh, satu lawan satu antara Mohsin Sharif iaitu daripada Pakatan Harapan dan juga Azmin Alang daripada Parti Perikatan Nasional PN yang mana penyandangnya Datuk Mustafa Kamal Ahmad yang merupakan setiausaha pengelola ahli Majlis Pin Uh, pimpinan PKR Pulau Pinang. Uh, Musin Sharif ini uh, kalau boleh saya kongsikan kepada anda semua merupakan pengerusi Biro Keusahawanan PKR Cabang Tasik Gelugor dan juga Azmi Alang merupakan ketua uh, bersatu bahagian Tasik Gelugor dan juga jumlah pengundi yang berdaftar uh, di SP di SPR uh, di n 06 Teluk Aitawa Pulau Pinang ini adalah uh, sejumlah 24784 pengundi secara keseluruhannya yang mana akan mengundi pada hari ini dan juga pada hari Sabtu ini secara uh, pada hari pengundian kemuncak pada uh, untuk PRU Dun yang ke-15 pada kali ini. Dan selepas itu juga kita akan ke beberapa lokasi lain tetapi sebelum itu kita masih lagi menunggu isyarat daripada rakan pelapor di N06 Teluk Air Tawar Pulau Pinang dan saya kira kalau sudah pun bersedia silakan. Rakan saya Hanisma Ismail sudah pun bersedia di N06 Teluk Air Tawar. Silakan Hanisma.